Lah, tak ada elektrik pula. Halo? Hah? Halo? Halo? Opa, apa tak cakap? Dia akan pergi cari. Opa. Ya Allah, kau lindungilah kedua cucuku. Upin! Jom. Kita berteduh sini kejap. Tapi Opa dengan Akak mesti risau. Baik kita balik cepat. Macam mana nak balik? Biar semua radio baru kita balik. Rimbu ajak kita balik. Jom, hujan pun dah berhenti. Apa yang terbang-terbang tu? Apa tu? Jaga kepala! Puting beliau! Angin ribut yang angkat semua benda dalam jalanan dia!